Okey. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya ucapkan kepada semua followers Tijannah yang dah masuk ke dalam live pada petang ini, live di TikTok dan juga di Facebook. Okey, terima kasih. Saya ucapkan Assalamualaikum dan selamat petang semuanya. Okey. Jadi apa khabar semua followers Tijannah ni pada hari ini? Adakah semua sihat-sihat sejahtera, sihat walafiat? Sebab yelah sekarang ni pun kalau kita tengok kan musim orang tak sihat kan. Daripada Muhammad Afendi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih sebab dah masuk ke dalam live kami pada petang ini. Jadi harapnya semuanya berada dalam keadaan sihat sejahtera, sihat walafiat. Kepada yang dalam keadaan yang sihat tu alhamdulillah, teruskan jaga kesihatan. Dan kepada yang berada dalam keadaan yang kurang sihat, berehatlah, jaga kesihatan baik-baik, makan ubat, kan. Jadi sebelum saya nak teruskan kepada topik kita pada petang ini, iaitu topik kita hari ini ialah sayangi diri sendiri. Apa yang saya akan kupaskan pada petang ini ialah kenapa kita perlu menyayangi diri sendiri, tentang kesan sekiranya kita tak sayang diri kita sendiri, dan cara-cara untuk kita lebih menyayangi diri kita sendiri. Jadi sebelum saya nak masuk ke dalam topik kita yang betul-betul pada petang ini, saya nak confirmkan dulu lah yang mic saya ni okey ke tak. Semua followers yang sedang tonton live kita di TikTok dan juga di Facebook sekarang ni boleh dengar saya punya suara kan? Kalau boleh dengar, bolehlah bagi respon, bagi like ke, jawab dekat komen ke, kan? Jadi sementara saya kupaskan kita punya topik pada petang ini, kalau nak bagi komen pun boleh juga. Kalau saya perasan, saya akan balaslah komen yang diberi. Okey, jadi sebelum bercakap lebih lanjut tentang topik, saya nak beritahu sedikitlah tentang package premium baru yang ada di tiljannah.my sekarang ni. Kita ada promosi terbaru tau. Kita ada harga runtuh. So sekarang ni package promosi di tiljannah.my, package premium kami yang baru ialah untuk package selama 1 bulan. Sekarang ni harga dia RM50 sahaja. Kalau dulu RM90, sekarang dah turun lah. Dah harga runtuh dah, RM50. Dan untuk 2 bulan ialah RM90. Untuk 3 bulan RM120. Dan untuk 6 bulan package premium harganya ialah RM180. Jadi kepada yang dah ada akaun Tijannah tu, bolehlah gunakan peluang ni kan, ada harga runtuh ni untuk sama-sama kita upgrade kepada premium Tijannah. So bolehlah selepas upgrade premium tu, bolehlah kita berbalas mesej di dalam portal kami. Daripada Muhammad Afendi, kena bayar ya, kena bayar untuk package premium lah, untuk mendapatkan fungsi-fungsi yang lebih menarik dalam kita punya portal Tijannah. Okey, sekarang ni saya nak terus masuk ke dalam topik kita pada petang ini, iaitu sayangi diri sendiri. Kenapa kita perlu sayang diri kita sendiri? So dalam dunia ni kita akan berhadapan dengan pelbagai masalah. Kadang-kadang kita akan berhadapan dengan masalah yang berkaitan dengan pasangan, kadang-kadang kita hadapi masalah yang berkaitan dengan ibu bapa, dengan rakan-rakan, masalah di tempat kerja, macam-macam masalah yang kita hadapi dalam dunia ni lah. Semua orang ada masalah, semua orang akan hadapi rintangan dan cabaran dalam dunia, tak terkecuali seorang pun, kan? Jadi sebenarnya kadang-kadang kita tak perasan dan kita tak sedar yang masalah tu datangnya daripada diri kita sendiri. Apa masalah tu? Kenapa saya cakap masalah tu datang daripada diri kita sendiri? Ialah kadang-kadang kita tak perasan yang kita ni kurang menyayangi diri kita sendiri. Kan? Sebab apa kita perlu sayang diri kita untuk elak daripada masalah-masalah yang ada dekat dalam dunia ni, kan?
Jadi sebenarnya perkara yang paling penting untuk kita hidup dengan tenang, hidup dengan bahagia dekat dalam dunia ni ialah kita yakin dengan diri kita sendiri dan kita sayang diri kita sendiri. Kita ada rasa sayang yang sangat-sangat lebih lah untuk diri kita sendiri kan. Jadi bila kita sayang diri kita sendiri, jadi hidup kita pun akan lebih yakin dengan diri kita sendiri, yakin dengan kita punya kebolehan. Bila kita sayang diri kita sendiri, jadi bila kita yakin dengan kebolehan kita, so kita pun akan hidup lebih tenang, lebih bahagia kan. So sebelum kita nak sayang orang lain, sebelum kita nak memberi impact yang positif kepada orang lain, kita sendiri kena sayang diri kita sendiri. Kita sendiri perlu memberi impact yang positif kepada diri kita sendiri. Kan? So bila kita sayang diri sendiri, kita akan rasa lebih mudah untuk menghadapi rintangan yang mendatang. Tak kisahlah rintangan tu berat macam mana sekalipun, kita akan boleh hadapi rintangan tu. Sebab bila kita sayang diri kita sendiri ni, kita akan ada rasa percaya yang kita boleh buat. Kita akan ada rasa percaya yang kita boleh hadapi rintangan tu. Sebab apa tahu, bila kita sayang diri kita sendiri, bila kita percaya diri kita sendiri, bila ada rintangan yang datang, macam ada cubaan yang datang dalam hidup kita, kita akan rasa yang kita boleh buat. Kita tak akan ada rasa, kalau orang tak sayang diri dia sendiri, orang yang macam tak yakin dengan diri dia sendiri, bila ada masalah, dia akan rasa macam dia tak boleh nak selesaikan masalah tu. Dia rasa macam dia tak berkebolehan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi bila orang yang menyayangi diri sendiri, dia akan ada rasa yakin untuk menyelesaikan masalah tu. Sebab dia yakinlah, dia rasa dia yakin yang diri dia tu ada kebolehan, ada kelebihan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Tak kisahlah apa pun rintangan ke masalah ke dalam hidup kita ni, kalau kita ada rasa yakin, ada rasa percaya kepada diri kita sendiri, kita akan, insya-Allah lah, kita akan boleh cari jalan untuk menyelesaikan masalah kita. Jadi kita, bila kita rasa macam kita percaya diri kita sendiri, so kita pun akan jadi lebih positif lah. So bila diri kita positif, kita orang-orang di sekeliling kita pun akan jadi lebih positif. Kita pun akan lebih senang untuk spread positivity kepada orang lain. So seterusnya, kenapa kita perlu sayang diri kita sendiri ialah untuk kita membina diri kita untuk terima kekurangan kita, kan? So dalam dunia ni memang semua orang ada kekurangan. Tapi kalau semua orang ada kekurangan, semua orang juga ada kelebihan, kan? So kadang-kadang bila kita jumpa dengan orang yang baru lah, contohnya kalau kita jumpa orang yang baru, kita nampak orang tu macam mungkin kita nampak dia lebih berjaya dari kita ke, atau mungkin kadang-kadang kita nampak dia lebih cantik dari kita ke. So bila macam tu, kadang-kadang ada timbulnya rasa insecure. Kita rasa macam kita ada kekurangan. Bila kita nampak macam kelebihan yang orang tu ada, yang kita tak ada, so kita rasa macam kita ni terlalu kecil, macam tu kan. Macam kita terlalu fokus kepada kita punya kekurangan. Jadi bila kita dah belajar untuk menyayangi diri sendiri, kalau kita nampak orang yang mungkin ada kelebihan lebih daripada kita, kita mungkin tak akan rasa terlalu insecure sangat. Memanglah kita orang tu ada kelebihan, dan kelebihan dia tu mungkin adalah kekurangan kita, tapi kita pun kena tahu juga yang orang tu juga ada kekurangan, yang mungkin kekurangan dia tu adalah kelebihan kita, kan? Jadi kita kena yakinlah, kita kena tahu konsep yang setiap orang dalam dunia ni dia ada kekurangan dan kelebihan masing-masing. Jadi memang bila kita ada kekurangan, memang kita akan perasan, semua orang pun akan tahu lah kita ada kekurangan. Tapi instead of kita terlalu fokuskan kepada kekurangan kita, so apa kata kita tukar mindset kita untuk kita lebih fokus kepada kelebihan diri kita.
situ kita dah fokus pada kelebihan kita kan. So kekurangan kita tu kita akan boleh atasi lah, kan. So jadi bila kita fokus pada kelebihan kita, contohlah ada satu kelebihan kita yang kita perasan, so kita fokus kat kelebihan kita tu untuk jadikan kelebihan kita tu boleh memberi manfaat bukan sahaja kepada diri kita sendiri tapi juga kepada orang lain, kan. Jadi bila kita dah fokus pada kita punya kelebihan, kita juga boleh menambah baik, menambah baik kita punya kelebihan tu. Kalau contoh kita dah rasa macam kita ada satu kelebihan dekat satu part tu, kita boleh tambah baiklah pula kelebihan tu. Jadi bila kita fokus untuk sentiasa menambah baik diri kita, kita pun akan jadi orang kata boleh menutupi kekurangan kita tu dengan kelebihan kita. Jadi kalau kita fokuskan kepada kelebihan kita dan kita pun dah tambah baik kelebihan kita, so lama kelamaan kita akan rasa yang kelebihan kita tu dah menutupi kita punya kekurangan. So kita pun dah tak fokus dah dekat kekurangan kita dan kita pun akan jadi rasa macam lebih yakin diri, lebih mempercayai diri kita dan lebih menyayangi diri kita sendiri, kan. Kan. Jadi sebenarnya kita perlu, kuncinya ialah kita perlu yakinlah pada diri kita sendiri. Janganlah macam terlalu merendah diri sangat. Macam kita memang perlu be humble memang. Jangan pula terlalu berbangga diri, kan. Tapi bila kita rasa macam ada kekurangan tu, janganlah pula terlalu rasa yang macam kekurangan kita tu boleh sampai memudaratkan kita lah, boleh sampai buat kita rasa yang kita tak boleh nak buat apa-apa, kita rasa macam kita tak layak nak buat apa-apa. So sebenarnya itu adalah mindset yang salah lah. Kita ni bukannya tak boleh buat, kita boleh buat. Kita perlu percaya pada diri kita yang kita boleh buat. So memanglah memang macam yang saya cakap ni, memang semua orang ada kekurangan dan semua orang juga ada kelebihan. So it's okay. Tak apa kalau ada kekurangan pun, jangan jadikan kekurangan kita tu sebagai penghalang untuk kita menyayangi diri kita sendiri, untuk kita lebih percaya, untuk kita lebih yakin kepada diri kita sendiri. Sebab selalunya kita ni kurang menyayangi diri kita sendiri adalah sebab kita terlalu fokus kepada kita punya kekurangan diri. So selepas ni kita cubalah untuk tukar mindset. Jangan terlalu fokus kepada kita punya kekurangan. Bila kita bila kita jumpa masalah ke, ada berhadapan dengan masalah ke, berhadapan dengan satu situasi yang kita tak suka ke, kita jangan terlalu fokus kepada kekurangan kita. Kita perlu fokus kepada kelebihan diri kita, kan. So kalau kita tidak menyayangi diri kita, tak sayang diri kita sendiri, kesan dia tu akan menjadikan kita akan jadi lebih murung. Kita boleh jadi stres. Sebab bila kita tak ada keyakinan diri ni, kita tak akan cuba untuk majukan diri kita sendiri. So kalau kita tak majukan diri kita sendiri, kita rasa macam kita terlalu ada mindset yang kita tak boleh buat semua benda. So kat situ bila kita berhadapan dengan masalah, kita akan jadi stres lah. Kita akan boleh jadi murung, boleh jadi stres, boleh jadi macam tak ramai kawan. Sebab kadang-kadang kita rasa macam kita tak layak nak berkawan dengan orang itu, berkawan dengan orang ini, sebab kita tak ada rasa sayang kepada diri kita sendiri tu. So tak eloklah kalau macam tu. Sebab kita hidup dekat dalam dunia ni, kita perlukan kawan-kawan yang positif, kan. Jadi kalau kita rasa macam bila kita jumpa orang yang kita nampak ada kelebihan lebih daripada kita rasa terus rendah diri, rasa macam tak layak nak berkawan dengan dia, tu tak eloklah. Sebab mungkin dia adalah kawan yang kita perlukan dalam hidup kita, untuk kita majukan diri kita, kan. Jadi cuba just percaya pada diri, cuba berkawan dengan orang-orang itu. So bila macam kita percaya yang kita boleh berkawan dengan dia, bila dah berkawan, mana tahu dapat
ilmu pengetahuan baru ke, dapat untuk lebih memajukan diri kita sendirilah kan. Jadi jangan terlalu mementingkan diri, jangan terlalu macam tak percaya, jangan kurang sayangi diri sendiri. Sebab kita ni sebelum kita nak sayangi orang lain, sebelum kita nak orang kata berikan positive impact pada orang lain, kita perlu sayangi diri kita sendiri dahulu. Bila kita sayang diri kita betul-betul, barulah kita macam boleh beri kasih sayang dekat orang lain juga, beri kasih sayang yang lebih sempurna kepada orang lain, kan? Jadi cara-cara untuk kita lebih menyayangi diri kita sendiri, ada banyak cara sebenarnya untuk kita nak mula mencintai, untuk kita nak mula menyayangi diri kita sendiri, kan? Jadi yang pertama sekali ialah boleh mulakan dengan berdamai dengan diri kita sendiri. Macam tadi saya cakap, setiap orang ni dia ada kelebihan, ada kekurangan. Jadi bila kita nak berdamai dengan diri sendiri ni ialah dengan cara instead of kita lebih fokus kepada kekurangan kita, kita boleh fokuskan lebih kepada kelebihan kita. So bila kita fokus kepada kelebihan kita, boleh tambah baik, dan kita boleh menutupilah kekurangan kita tu kalau dengan kita punya kelebihan tu. Jadi yang seterusnya ialah cara untuk kita lebih menyayangi diri kita sendiri. Kita perlu utamakan diri kita sendiri. Utamakan diri sendiri ni kadang-kadang orang dia kadang-kadang salah faham terms utamakan diri sendiri dengan pentingkan diri sendiri. So kita bukanlah nak mementingkan diri kita sendiri, bukanlah kita nak jadi selfish. Kita perlu utamakan diri kita sendiri. Apa maksud utamakan diri sendiri ni? Ialah kita nak buat sesuatu tu, sebelum kita nak nak tolong orang ke apa ke, kita perlu fikir dulu impact dia tu kepada diri kita sendiri. Benda tu membawa manfaat ke tak kepada diri kita sendiri juga. Kita bukanlah tak nak ikhlas ke apa ke, memang baik untuk utamakan orang lain. Tapi sebelum kita nak utamakan orang lain tu, kita sekarang ni nak menyayangi diri kita sendiri lebih, kan? So kita utamakan diri kita sendiri. Utamakan diri kita sendiri dalam kita nak buat apa-apalah. Kita perlu fikir tentang dia punya kebaikan dan juga keburukan. Kalau kita buat sesuatu tu, kita perlu fikir kebaikan dan juga keburukan kepada diri kita sendiri. Jadi kena pastikanlah kalau kita nak buat sesuatu tu, kita dapat kebaikan untuk diri kita sendiri juga. Jadi bila kita dapat kebaikan, dapat sesuatu kebaikan daripada perkara tu untuk diri kita sendiri, so kita pun akan rasa lebih menyayangi diri kita sendiri lah, lebih menghargai diri kita sendiri. Yang kedua caranya ialah dengan sentiasa buat yang terbaik untuk diri kita sendiri. Kan? Kita sendiri tahu yang kalau dalam hidup ni kita suka untuk dapat sesuatu kejayaan. Kalau dapat satu kejayaan tu, kita akan jadi happy, kita akan jadi lebih macam seronok, lebih bersemangat, kan, nak meneruskan hari-hari yang mendatang. So macam mana kita dapat kejayaan tu? Ialah dengan cara kita sentiasa buat yang terbaik lah untuk mencapai kejayaan tu, kan. So bila kita dah buat yang terbaik, dah buat terbaik, dapat sesuatu kejayaan tu, lepas tu bila dah dapat sesuatu kejayaan tu, benefit daripada kejayaan tu akan membuat yang kita rasa happy. So bila kita rasa happy, bila kita rasa tenang, kita pun akan lebih menyayangi diri kita sendiri. Sebab apa? Sebab kita rasa happy. Yelah, bila hidup kita happy, kan, so kita pun sayang diri sendiri, sayang orang lain, sayang orang sekeliling kita. So bila kita rasa sayang pada diri sendiri, kita pun akan jadi bertambah-tambah rasa sayang juga kepada orang-orang lain, orang-orang yang berada di sekeliling kita, yang support kita, kan. Jadi
sentiasalah buat yang terbaik. Kita perlu ada azam untuk sentiasa buat yang terbaik untuk diri kita. Sebab apa kita perlu sentiasa buat yang terbaik untuk diri kita ialah untuk kita lebih orang kata kita rasa lebih berpuas hati lah. Kalau kita tak dapat kejayaan tu sekalipun, kita dah usaha dengan baik kan, kita tak dapat kejayaan tu, tapi bila macam kita dah selesaikan dah pun, kita dah selesaikan kita dah selesaikan kerja tu dengan sangat baik, so kita pun akan ada rasa berpuas hati lah. Bila kita rasa berpuas hati, kita rasa macam kita dah buat yang terbaik, so kita pun akan lebih menghargai diri kita sendiri, lebih menyayangi diri kita sendiri, sebab kita macam dah buat yang terbaik. Seterusnya ialah jangan bandingkan diri sendiri dengan orang lain. Ini adalah poin paling penting lah untuk kita lebih sayang diri kita sendiri. Jadi jangan bandingkan dengan orang lain. Sebab sekarang ni, sekarang ni kan zaman social media ni memang dah sangat-sangat luas. So ramai sangat orang-orang dekat luar sana yang share hidup orang, betul tak? So kita pun sekarang ni rutin harian kita ialah kita akan scroll social media, kita akan tengok apa yang orang share. So bila tengok orang share tu, kita tengok semuanya kebahagiaan. Ada macam-macam lah kebahagiaan kita. Kebahagiaan rumah tangga ke, ada orang yang dapat kejayaan, dapat beli kereta baru ke, dapat kerja baru ke, dapat satu kejayaan baru dalam hidup diorang kan. So itulah yang orang-orang sekarang ni akan post kat social media kan. So itulah rutin harian kita akan scroll social media. Lepas tu kita tengok orang-orang yang happy-happy tu. Bila kita tengok orang happy-happy tu, kita akan bandingkan pula kehidupan diorang dengan diri kita. Kita rasa macam, contohnya lah kan, kita tengok kawan yang sebaya dengan kita dah capai satu kejayaan yang kita belum capai lagi, padahal kita sebaya dengan dia. Lepas tu terdetik pula dalam hati kita ni macam nak membandingkan. Kenapa macam orang tu umur sebaya dengan aku, tapi aku tak ada lagi benda tu. So kita membanding-bandingkan diri kita sendiri. Jadi tak elok lah macam tu. Jangan macam tu lah. So caranya ialah mungkin kita boleh kurangkan terlalu taksub sangat untuk tengok kehidupan orang dekat social media tu. Sebab social media ni dia ada macam-macam fungsi lain yang kita boleh guna. So instead of kita terlalu mengikuti tentang kehidupan orang lain tu, apa kata gunakan social media tu kepada perkara-perkara lain lah yang kita boleh buat, kan. Contohnya tengok video tutorial masak ke kan. Ada macam-macam lagi konten dekat social media yang kita boleh tengok, instead of kita terlalu fokus kepada kehidupan orang lain yang kadang-kadang buat kita rasa macam kita nak membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. So tak elok lah macam tu. Kurangkan untuk terlalu membanding-bandingkan kehidupan kita dengan orang lain. Sebab dekat social media ni sebenarnya orang-orang, diri kita sendiri pun sebenarnya kalau kita tengok lah kan, dia akan pilih untuk post tentang kebahagiaan dia je sebenarnya kan. Itu adalah hanya satu post tentang kebahagiaan orang tu, hanya satu post yang diorang pilih untuk tunjukkan kepada orang ramai. Tapi apa di sebaliknya, apa yang sebenar-benarnya diorang lalui di belakang tabir, orang kata di luar daripada kehidupan social media diorang tu, kita tak tahu. Kita tak tahu sebenarnya. So sebenarnya diorang pun ada juga menghadapi dugaan ke, ada juga diorang punya kekurangan yang diorang tak pilih untuk tunjuk. Memang tak tunjuk lah. Kalau kita sendiri pun sebenarnya kita kan lebih pilih untuk tunjuk sesuatu yang bahagia je sebenarnya dekat social media ni. So macam tu juga orang-orang lain. So bila kita tengok orang-orang tu post tentang kebahagiaan dia ke, post tentang kejayaan dia ke, itu hanyalah satu post yang diorang pilih untuk post, kan. Yang di belakang ni kita tak tahu. So jadi kita perlu ada mindset yang setiap orang ni bukanlah hidup dia tu bahagia saja. Tak.
dia memang akan ada rintangan. Setiap orang akan ada rintangan dalam hidup dia. So kalau kita rasa macam hidup kita ni asyik menghadapi rintangan je, tak sama dengan orang tua ke kan, itu adalah hidup kita. Itu adalah orang kata timeline kita. Mungkin sekarang ni kita rasa macam kita tak ada apa, orang tu ada. Tapi mungkin di masa akan datang kita akan ada benda tu. Kita tak tahu ketentuan Tuhan tu macam mana kan untuk kita. So jangan terlalu macam fikir yang macam dia ada kita tak ada tu. Jangan bandingkan diri kita sendirilah. Jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. So untuk hidup lebih bahagia dan untuk kita lebih menyayangi diri kita sendiri, so kita perlu appreciate diri kita sendiri. Seterusnya ialah kita perlu memaafkan diri kita sendiri. Itu adalah poin terakhir lah untuk kita. Poin terakhir daripada saya lah untuk hari ini. Sebenarnya ada banyak cara untuk kita sayangi diri kita sendiri kan. So poin terakhir adalah sentiasa memaafkan diri kita sendiri. So dalam dunia ni kita akan sentiasa, bukan sentiasa lah, maksudnya kita akan ada buat kesilapan dalam dunia kita, dalam hidup ni. So it's okay, tak mengapa untuk buat kesilapan. It's okay to make mistake sebab semua orang buat silap. Semua orang akan ada momen yang dia hadapi kegagalan sebab kesilapan dia sendiri. So tak apa untuk kita buat silap. Sebenarnya bila kita buat silap ni, kita boleh belajar daripada kesilapan kita tu kan. Jadi belajar untuk sentiasa memaafkan diri kita sendiri. Kalau kita rasa macam kita ada buat silap tu, jangan terlalu orang kata, jangan terlalu macam berdendam dengan diri kita sendiri atas kesilapan lampau yang kita buat. Jangan. Kita perlu move on, perlu teruskan kehidupan kita, maafkan diri kita sendiri. Tak kisahlah sebesar mana pun kesilapan kita kan. Cuba untuk maafkan diri kita sendiri, dan lepas kita maafkan diri kita sendiri tu, kita akan jadi lebih menyayangi diri kita sendiri. Sebab hidup kita ni kita perlu teruskan tau. So kalau kita tak maafkan diri kita sendiri, kita tak sayangi diri kita sendiri, macam mana orang lain nak maafkan kita, macam mana orang lain nak menyayangi kita, dan macam mana kita pun nak menyayangi orang lain. So pentinglah untuk diri kita ni lebih menyayangi diri kita sendiri. Itu dalam kehidupan kita ni, sebelum kita nak sayang orang lain, sebelum kita nak beri positivity kepada orang lain, kita perlu menyayangi diri kita sendiri supaya kita pun memberikan environment yang positif juga kepada diri kita sendiri, kan? So macam mana kita rasa yang kita perlukan kemaafan daripada orang lain, macam tu juga sebenarnya diri kita ni boleh macam tu juga diri kita ni memerlukan kemaafan, memerlukan kasih sayang daripada diri kita sendiri, kan? So jangan terlalu, orang kata, terlalu down sangat kalau macam ada buat kesilapan yang sampai kesilapan tu menyebabkan kita menghadapi sesuatu masalah ke, satu kegagalan ke. Jangan sampai macam tu. Kita perlu berdamai dengan diri sendiri dan sentiasa memaafkan diri kita sendiri untuk kita meneruskan kehidupan kita. Jadikan kesilapan yang kita buat tu adalah satu pengajaran yang kita boleh ambil dan kita tak nak ulang semula, kan? So daripada Zaididi di Facebook, boleh jumpa jodoh ke dalam ni? Boleh. Kalau nak jumpa jodoh, boleh pergi ke portal kami, tirjanah.my. Boleh join dekat sana. Bolehlah. Selepas dah join tirjanah.my tu, boleh berkenalan dengan calon-calon yang ada dekat dalam portal kami. InsyaAllah kalau ada rezeki, bolehlah berjumpa jodoh dekat dalam portal kami. Jadi masa pun dah pukul 5 petang. So dah sampai ke penghujung je lah kita punya live pada petang ini. Terima kasih saya ucapkan kepada semua followers yang dah join live pada petang ini. Dan semoga apa yang saya sampaikan tadi memberi manfaat kepada
bukan sahaja daripada semua yang telah menonton live ni, tapi beri manfaat juga kepada diri saya lah. Dan yang baik tu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk tu datangnya daripada saya. So insyaAllah kalau ada masa lagi akan ada lagi live dengan saya lah, untuk sesi lain dengan saya pada hari lain. So untuk hari-hari yang lain insyaAllah akan ada acting yang lain yang akan live bersama dengan anda. So terima kasih dan Assalamualaikum. Selamat petang.